Daripada kita masih lagi bersama Forum Perdana Ehwal Islam dan uh, pada malam ini kita membincangkan tajuk Elak Layu Mekar Selalu sempena sambutan Maulidur Rasul Sallallahu alaihi wasallam pada tahun ini. Forum pada malam ini dibawakan oleh SME Bank dengan kerjasama MITI JAKIM dan juga RTM dan uh, bersama dengan panelis kita yang berbahagia Dr. Ahmad Bashir Amrul Aziz dan yang berbahagia Ustaz Roslan Chek Ros. Saya nak tanya pada Dr. Ahmad Bashir uh, tentang Uh, kita melihat bagaimana dalam masyarakat kita pada hari ini kita lihat kebahagiaan yang terjalin antara suami dan isteri itu kebanyakannya uh, bermula dengan begitu baik ketika awal usia perkahwinan selepas pada itu kita lihat ada yang berjaya mengekalkan kebahagiaan itu dan ada pula tidak kurang yang gagal mengekalkan kebahagiaan dalam hubungan perkahwinan itu jadi apakah faktor-faktor yang menyebabkan kebahagiaan kemanisan hidup suami isteri itu semakin hari semakin terhakis Doktor Terima kasih Ustaz Zakaria Tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Bila dia tanya soalan faktor-faktor Tuan-tuan Bermakna nak kena bagi petua kat lah, Tuan-tuan pada malam ni Nak mengekalkan kebahagiaan Dan kita sendiri pun nak cakap Tajuk-tajuk bahagia ni tak berapa berani kat ya, Tuan-tuan ni Sebab kahwin tak berapa lama Baru 20 tahun ni ya. ha? Sebab tu bila kita nak cakap Mengekalkan kebahagiaan saya ingat ada dua tiga perkara lah dalam masa yang singkat ni dapat saya ceritakan jelaskan kepada tuan-tuan dan membuat sekalian ya. Yang pertama sekali kalau kita nak kekalkan kebahagiaan rumah tangga kita. Tuan, tuan Suami ataupun isteri tolonglah jangan sekali-kali kita buat kritikan-kritikan yang melampau kepada pasangan-pasangan kita. Komen Dulu mak hang ni masa nikah dengan aku ya Allah. Elok bukan main. Sekarang ni macam guni beras. Tu contoh tuan-tuan. Tu kritikan melampau yang saya maksudkan. Gagal rumah tangga tuan-tuan. Cuba bayang si isteri tu perasaan dia macam mana? Tok hang tu sajalah macam tu. Dulu manis belaka. Masalah dia macam tu tuan-tuan Tak apalah kalau boleh duduk melawak dalam rumah tangga Balik pula si suami tu kritik je pandai Rupa-rupanya dia tu pula Perut tu macam dengan telan bola tuan-tuan Kritik isteri pandai Balik pada diri Kalau ini berlaku tuan-tuan Masalah rumah tangga kita Kita nak jaga susah Cakaplah macam mana sekalipun tuan-tuan Mulut ni nak kena tapis Bila kita bercakap berkenaan dengan Berkenaan dengan rumah tangga muslimin muslimat Yang dirahmati Allah sekalian Yang keduanya Untuk sama-sama kita fikirkan pada malam ni nah? Tolong jaga Jangan ada elemen-elemen penipuan Dalam rumah tangga Antara suami dengan isteri Ni yang ni dengar betul-betul Bukan apa Sebab banyak duk pegang fatwa piramli Mesti pandai pembohong itu Apa? Tapi Ramli itu dia sindir kita Tapi kita tidak buat apa yang dia sindirkan tuan-tuan Tambah-tambah sekarang zaman teknologi Zaman handphone SMS Abang ada kat mana? Kat Kuala Perlis Pada hidup tidak tidur langkawi yuk Tuan-tuan Tipu Kalau macam ni berlaku Macam mana rumah tangga boleh kita nak kekalkan tuan-tuan? Tak boleh sebab tu adalah hal-hal yang begini Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Nampak macam kecil Tetapi dia memberi kesan yang cukup besar Kepada perjalanan kebahagiaan rumah tangga kita Sebab sekali kita menipu Kalau si isteri ataupun si suami tahu tuan-tuan dia pasti akan balas dendam Minggu depan tuan-tuan Dia tipu pula Lah-lah sekali lahirlah keluarga penipu Tuan-tuan Sebab sama-sama tipu Itu yang kedua Yang ketiga Untuk sama-sama kita fikirkan ya Kalau kita nak lihatkan kebahagiaan ini Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Jangan ada Suzon Sangka buruk antara kita pasangan suami isteri Yang ini banyak berlaku Sangka buruk Akhirnya terpaksa hantar apa kita panggil ni apa nama pengintip-pengintip upahan apa Semata-mata nak tengok suami isteri dia ada buat apa di rumah tuan, -tuan saya bimbang kalau apa-apa yang berlaku itu nak pengintip-pengintip ke apa ke isteri kita ni bukan daripada kalangan orang yang sebagaimana kita faham tuan-tuan masalah lah rumah tangga elakkan sangka buruk kadang-kadang kita hari ni bukan apa isteri balik abang amboi pak mat tu rumah dia cantiknya cat warna kuning bang oi kita kaya bayangkan kepala apa lah. Ni bini aku ni pun tahu dah lah tu Tu nak minta rumah semacam dah lah tu Tak ada dah apa, apa lagi Dia kepak dah isteri dia Padahal isteri tu nak balik habak Kata rumah kawan tu baru cat sebab nak raya Bukan minta duit dia lagi pun Kita dah sangka dah tuan-tuan Sebab sangkaan-sangkaan kita ni kadang-kadang kita banyak menjatuhkan maruah kita sendiri dan dalam masa yang sama ibu-ibu bapa-bapa sekalian dia akan meruntuhkan kehidupan kita kebahagiaan rumah tangga kita sebab tu kita jangan fikirkan benda macam tu hari ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian apa lagi kalau kita sebut soal masalah-masalah yang berlaku pelbagai tuan-tuan masalah komunikasi kita kadang-kadang ialah kita dapat menantu perempuan ya menantu kita tak rajin cakap tak ramah tamah tapi kalau boleh menantu yang ramah tangah sama sangat pun tuan-tuan masalah juga mak mentua tak dan bagi salam lagi menantu cakap 10 perkataan anak hak lagi tu pun masalah juga tuan-tuan jadi sebab itulah kita hari ini kita nak lihat kebahagiaan ini biarlah lahirnya tuan-tuan daripada tulus hati ikhlas kita kita mengharapkan pedoman daripada Allah Subhanahu wa taala kalau ini berlaku tuan-tuan payungan Allah, hidayah Allah, ketenangan dalam jiwa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Maka itulah yang dikatakan ketenangan sejati, kebahagiaan yang sejati. Wallahu a'lam. Terima kasih saya pengurusi. Terima kasih kepada Dr. Ahmad Bashir. Itu antara perkara-perkara uh, penting yang telah dijelaskan oleh panel kita. Dalam kita memastikan kebahagiaan terus berkekalan di antara suami dan isteri, di antara ahli keluarga kita dan inilah yang dijelaskan oleh junjungan besar Nabi Muhammad SAW tentang akhlak hubungan suami isteri tentang bagaimana kita menjaga lidah tingkah laku aa, dan sebagainya. Saya nak berpindah kepada aa, yang bagi Ustaz Roslan aa, tentang aa, ada case ni Ustaz yang aa, datang rujuk kepada Jabatan Agama. Dia kata saya Ustaz aa, sebagai suami kami sebagai suami isteri menjalankan tugas dengan sempurna. Kewajipan dijaga dengan bagus. Aa, segala peranan dilakukan bersama tetapi dalam masa yang sama ada satu perasaan dalam diri dia iaitu perasaan tertekan ah ha, rasa melakukan suatu pekerjaan satu tanggungjawab itu dengan penuh emosi yang tidak menggembirakan jadi adakah ini di sana terdapat satu faktor ha, kecacatan dalam hubungan suami isteri itu Ustaz sehingga apabila melakukan tugas dan tanggungjawab itu dalam keadaan terpaksa semata-mata Ustaz bagaimana Ustaz lihat Terima kasih ya eh, Ustaz Zakaria satu soalan yang cukup cantik untuk kita renungkan bersama tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dalam kita melaksanakan tugas dan tanggungjawab sebagai seorang suami, sebagai seorang isteri. Tuan-tuan sebelum tu saya nak ingatkan bahawa rumah tangga yang kita dirikan adalah ibadah. Itu asas yang kita kena ingat. Ha. Kita sebab tu orang tua-tua dulu kata kalau orang nak kahwin ni orang nak dirikan masjid. Ha? Maknanya perkahwinan itu ibadah. Kita nak buat satu ibadah yang besar seumur hidup kita. Iaitu keluarga ataupun rumah tangga. Maka dalam kita nak melayari bahtera rumah tangga dalam konteks ibadah ini sudah tentulah kita akan menghadapi bermacam-macam karenah dalam melaksanakan tanggungjawab. Kadang-kadang seronok, kadang-kadang tak seronok, kadang-kadang boring, tak karya tambah lagi lama kuih lama kuih boring nah tuan-tuan sekalian no? jadi sebab itu kita nak apa yang kita nak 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 fikirkan tuan-tuan hmm? tiap apa yang kita lakukan bila perkahwinan tu ibadah setiap kesusahan yang kita tanggung dalam mendirikan rumah tangga baik sebagai suami ataupun isteri ada pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala pahala Allah ni bukan senang nak dapat kita perlu bersusah payah dan sebagainya. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunjuk contoh kepada kita sebagai uswatun hasanah dalam konteks nak memikul tanggungjawab ni. Lebih-lebih lagi ketika menghadapi tekanan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan dia tak biak isteri dia seorang-seorang. Dia sentiasa bersama-sama dengan isteri dia. Tuan-tuan. Dalam kitab berjanji yang ditulis oleh Syekh Ja'far Al-Barzanji apa disebut wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidal hayai wa tawadu sampai panjang lagi lah kalau saya baca habis ni perasan Ustaz Bashir pakai tak cakap dah malam ni diceritakan bagaimana akhlak Nabi dia seorang yang yang merendah diri tawabuk Bagaimana tawaduk Nabi disambung lagi rawi itu Rasulullah sering jahit kasut sendiri Jahit bajunya sendiri Sakarya, Sakarya ada jahit baju sendiri Kadang-kadang Kadang-kadang Menunjukkan Rasulullah membantu isteri dia Kita kadang-kadang yang jadi berat ni tuan-tuan Allah bini semua Basuh baju bini, lipat baju bini, gosok baju isteri tuan-tuan. Yang sedih lagi, tiang ambil gas di kedai, tung gas tu. Bini naik mutu melelong, bawa gas. Kenapa? Sebab tu kita rasa terbeban, terberat. Tak ada kerjasama, tak ada tasamuh tolak ansur. Dalam nak memikul tanggungjawab rumah tangga. Hmm? Tuan-tuan sedangkan Allah jadikan begitu Kita rasa tertekan Kalau isteri rasa tertekan Suami dekati dia Maka di sana tereratlah kasih sayang Tuan-tuan dan perempuan sekalian Maka hiduplah mawaddah warahmah Dalam konteks rumah tangga Tapi kita hari ini kadang-kadang kita berkira Tuan-tuan dan perempuan sekalian Maka akhirnya suami terpaksa tanggung sendiri Isteri kan tanggung sendiri Maka kita rasa boring duduk dalam rumah kita tengok Nabi sering Tuan-tuan sekalian Untuk memeserahkan, mendekatkan Antara sepasang suami isteri Sampai pernah dia riwayatkan Rasulullah minum air ni segelas share dua orang Dua orang tak? Kita satu gelas, dua straw Nabi satu gelas, share dua orang Tuan-tuan Kenapa Rasulullah nak dekatkan hubungan dengan kasih sayang suami isteri Supaya ada kekuatan Untuk memikul tanggungjawab yang susah sama di apa nama di jinjing yang berat sama dipikul tuan-tuan dipikul, dan puan-puan sekalian kalau ini sikap kita tanggungjawab yang kita lakukan dalam konteks keluarga dalam rumah tangga insya Allah kita akan dapat keluar daripada masalah tersebut Allah Alam terima kasih terima kasih kepada uh, pada Ustaz Roslan kita tertarik uh, apa yang disebut oleh Dr. Ros Ustaz Roslan tadi uh, bahawa tanggungjawab ataupun tugas yang perlu sama-sama kita pikul merupakan satu ibadah. Apabila kita melaksanakan ibadah ini dan kita melaksanakan tugas dan tanggungjawab kita sebagai suami ataupun sebagai isteri sebagai satu ibadah, maka kita ingat akan diganjarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka tidak akan ada timbul perasaan kita buat seorang, ha, orang tak tolong kita, kita rasa susah dan sebagainya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, begitulah uh, perbincangan kita tentang uh, tajuk forum kita Elak Layu Mekar Selalu uh, bersama dengan dua panelis kita pada malam ini dan insya-Allah seperti biasa pentas forum perdana ini kita akan bukakan kepada penonton-penonton uh, yang datang untuk uh, mengikuti forum kita pada malam ini tapi sebelum itu kita akan berhenti rehat dahulu dan sekembali selepas ini kita akan bersama dengan penonton di dataran ini